Hari Raya SOP Aidil Adha. Ini ramai yang bimbang semalam ni. Ada yang kata dah beli tiket, boleh balik ke tak boleh balik. Ya. Jadi kita hari ini kita membincangkan tentang SOP Aidil Adha. Kerajaan membuat keputusan untuk menyemak semula SOP Hari Raya Aidil Adha dan ibadah korban. Setelah kita mengambil kira risiko penularan semula jangkitan COVID-19 ini. Oleh itu, pihak kerajaan telah memutuskan untuk menghadkan jumlah lembu ataupun haiwan yang dikorbankan. Kalau lembu misalnya tidak lebih daripada 10 ekor haiwan. Tak boleh lebih daripada 10 ekor. Had maksimum 10 ekor, iaitu haiwan yang disembelih di masjid, surau dan lokasi yang dibenarkan oleh pejabat agama daerah dan pihak berkuasa tempatan. Dan had ini pun tertakluk kepada keluasan lokasi tersebut. Kalau boleh, kalau luas, boleh sampai 10 ekor, boleh 10 ekor. Tapi kalau kawasan yang sempit, yang maksimumnya hanya 6 ekor, maka 6 ekor lah yang dibenarkan. Walaupun dibenarkan melakukan sembelihan di tempat yang saya sebutkan tadi, tetapi digalakkan, kerajaan menggalakkan supaya melakukan sembelihan korban di pusat, di rumah-rumah penyembelihan di bawah Jabatan Perkhidmatan Veterina dan Swasta. Di Jabatan Veterina, Pusat Perkhidmatan Veterina ada 28 buah pusat sembelihan, manakala swasta ada 31 buah pusat sembelihan. Jadi lebih baik digalakkan buat di pusat sembelihan. Jumlah kehadiran sewaktu ibadah korban dijalankan adalah nisbahnya 20 orang untuk seekor haiwan. 20. Kalau ada 5 ekor disembelih, mana boleh sampai 100 orang. Kalau 10 ekor, 200 orang boleh. Ini termasuklah yang menyembelih, yang melapah, yang memotong daging, yang mengedarkan daging. Jadi semuanya berdasarkan nisbah 20 orang untuk setiap ekor. Tapak, biasanya di tapak penyembelihan diadakan jamuan. Ada tempat yang mengadakan jamuan makan. Jamuan makan, kenduri dan sebagainya tidak dibenarkan kecuali makanan berbungkus saja. Petugas-petugas yang bekerja daripada pagi sampai tengah hari untuk menyelesaikan tugas mereka boleh makan, tetapi makanan yang berbungkus saja. Tidak ada kenduri kendara seperti biasa. Waktu ibadah korban di masjid dan surau boleh diadakan selama 4 hari. Iaitu hari pertama Hari Raya Aidil Adha digalakkan selepas solat Aidil Adha dan 3 hari tashrik yang lain. Jadi hari pertama sehingga hari keempat boleh diadakan. Cuma oleh kerana Hari Raya Aidil Adha pada tahun ini jatuh pada hari Jumaat, tentulah timenya limited kerana sembahyang solat Jumaat dan sebagainya, maka digalakkan untuk melakukan korban itu pada hari kedua, ketiga dan keempat. Tetapi digalakkan. Bagi jamuan di rumah, saya percaya beberapa negeri besar